diam lo ya. Istighfar, istighfar. Iki. Astagfirullahalazim. Untel anak metu. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Istighfar lo ya. Ojo melayu. Jangan lari. Astagfirullahalazim. Jangan lari. Astagfirullah. Istighfar terus. Lihat enggak, guys? Istighfar terus, guys. Lihat. Istighfar. Jangan gas. Saya. Kamu jaga kerak terus semua aja. Astagfirullahalazim. Istighfar terus. Astagfirullah. Awas, jangan lari. Astagfirullah. Jangan lari lo ya. Biasa. Kakek kesemutan biasa. Astagfirullahalazim. Biasa. Terus mutan semua kakiku, aduh. As sebelah kiri. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Sebelah kiri, Pak. Allahu Akbar. Astagfirullahalazim. Aduh. Istighfar. Jangan sampai lari, tolong. Jangan sampai lari. Kalau lari bahaya sampean. Astagfirullah. Jangan sampai lari. Astagfirullahalazim. Istighfar. Aduh, semutan semua kakiku. Ya. Aduh, semutan. Aduh. Ya Allah, semutan kakiku. Tolong, semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Nanti saya yang lepas kakinya biar semutan semua kakiku. Astagfirullahalazim. Biar bisa jalan enggak semutan. Astagfirullahalazim. Ya. Astagfirullah. Terus, biar sampean tahu ini. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh, enggak usah gerak. Aduh. Biar tahu. Aduh, kayak itu kunci. Memang aduh, ada. Astagfirullahalazim. Ya ini. Astagfirullahalazim. Aduh. Terus, pokoknya aduh. Jangan lari. Awas aduh. Dari atas. Gemeter kakiku. Astagfirullahalazim. Lihat tuh, guys. Astagfirullahalazim tuh, guys. Ya. Astagfirullahalazim. Jangan gas-gas-gas-gas, guys. Jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, semutan semua kakiku. Aduh. Ya, jangan gas-gas-gas, guys. Aduh, berani. Istighfar sama sholawat. Astagfirullahalazim. Jangan gas. Istighfar sama sholawat. Astagfirullahalazim. Jangan takut. Tolong jangan takut. Astagfirullahalazim. Ya ini pembuktian. Astagfirullahalazim. Teman-teman. Aduh. Pengen tahu ini. Ya. Tolong. Jangan lari. Sholawat, tetap sholawat, itu penting, istighfar sama sholawat terus. Jangan gas, istighfar. Astagfirullahalazim. Istighfar ya. Jangan sampai lari. Jangan sampai. Astagfirullahalazim. Istighfar. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim.